started off, kita mulakan dengan I gave you specific alphabets, betul? Saya bagi huruf based on the alphabets assigned to your group. Kalau dia ada 4 group, you need to pilih 10 company. Setuju? After then there are certain criteria. I told you guys which company should we choose, blah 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 blah. Then you have chosen those companies, and for the specific data that the specified. Right? After you download the data, we'll be quick. After you have selected the company, then you download the data. You download the data from investing.com. Lepas download data from investing.com, what did you do? You clean the data. Betul? You bersihkan data tu, you susun the data daripada oldest to newest, and then you have a complete data for each company during the observation. Betul? And then you combine everything into based on the same date untuk semua company. So in total you would have 10 companies plus 1 market. Betul? And the market is emas. Setuju? So you have done that. Lepas dah dapat data tu, you have make sure that ada data yang hilang whatever, you started calculating the return. Betul? You calculated the return using the formula this week price minus last week price, the whole thing divided by last week price. Itu yang korang pakai. Setuju? After you calculated the return, and then we calculated the summary statistics. Betul? In summary statistics, okay. And then we learned about the summary statistics. In the summary statistics, we calculate the weekly return, average weekly return, and then we learn about variance. We calculate the variance, and then we calculate the standard deviation of weekly return, and then we find the annualized return, variance, standard deviation. We also calculated the return divided by standard deviation. We find the lowest return, the highest return, and we find the count, how many data are there, and we also calculate the data using the slope formula. Betul? We have done all that. Lepas tu, we determine the rank based on return, determine the rank based on risk, which is standard deviation, and lastly, determine the return and risk punya rank. Okay, kita buat semua tu dah. Betul? Clear? Semua dah buat dah? Okay. Jadi, that kita dah cover all the way here. Dah raw data, we have covered all the way sampai sini. Dia cover this. However, ada satu part kita tak cover lagi, which is covariance and correlation matrices. Okay? Covariance matrices kita akan lagi. Hari ini kita cover covariance matrix. Lepas tu, I will quickly show you how to do this one. Yang lain-lain semua sebenarnya boleh tengok the recording will be provided. Jadi kalau tengok recording dan belajar dari recording tu, boleh? Okay, cuma I'm going to show you a teaser. Jadi yang ni yang contoh orang siap, yang ni pun I would say this is 80% lengkap. Sebab nanti you guys will produce something like this. This is a graph. Okay, nampak ni? This is yang dekat sini, yang lengkong ni itu adalah the front view. Satu titik ni sama dengan satu portfolio. 1 portfolio, 2 portfolio, 3, 4, 5, 6, 7, 8, betul 9, 10, 11, 12. Dekat lengkung ni sahaja ada berapa? 12 portfolio. Yang ni 10,000. Ni ada 10,000 portfolio. Semua kira-kira. Tapi saya takut korang punya komputer tak boleh dia. Jadi korang buat follow the
assignment punya instruction, you have to do 5,000 portfolio. 5,000 portfolio saja. Tapi yang ni, dalam contoh ni, this is 10,000 portfolio. Saya saja cuba, boleh tak? Tak boleh tak ada. Sepatutnya boleh, dia kalau 10,000, tapi 4,000 boleh tak? Okay. Macam mana nak buat semua ni? The 4,000 portfolio semua dalam recording. Lepas tu macam mana nak buat, nak lukis di graph, lukis di recording. Cuma saya akan tunjuk macam mana nak buat this. I think my recordings on how to draw this two line, the straight line, Satu straight line ni, the blue ones is what we call the green one. Kita panggil capital allocation line. Okay. Satu lagi, yang ni saya letak nama dia adalah zero risk-free rate line. Jadi yang ni adalah saya review. We show you how to draw the lines, the straight lines. Itu akan saya recording baru lah. Nanti saya share dengan baru. Okay. Lepas tu, nanti I will share with you a screenshot. Saya boleh share file ni. I will share with you a screenshot of what you should have dekat dalam orang punya portfolio. Ni efficient frontier. This is in a tab. Ni dalam satu tab dipanggil efficient frontier. And what your tab should look like. Apa yang kita ada dalam ni? Ada some statistics, ada over knowledge, ada risk period, ada efficient line, ada this is point of origin. Ini lepas tu kat sini ada portfolio. This is the portfolio yang utama. This is the front case. Okay. And this is random portfolio. Sampai akan bawah sekali 10,000. Itulah aman. Jadi semua ni korang boleh buat. Korang boleh buat dan korang kena buat. Korang boleh buat dan korang kena buat. Boleh? Dan risau? InsyaAllah. Okay. Okay, clear. Okay, so this is a teaser of what yours will look like. And remember, if you look at the title here, this is long only portfolio. Okay, long only maksudnya hanyalah long position. Nanti saya dapat ada nak recording sebab short portfolio tak? Tapi saya rasa ada. Jadi short portfolio kena buat juga sebab your group assignment specifically ask you, this is long only portfolio. If you do this sampai sini, short selling a lot. So this is the range and so on and so forth. Faham? Jadi ini adalah jadi kita, we have all the ingredients already untuk create portfolio. Kita ada semua ingredient kecuali we have all ingredients except covariance matrix. Except covariance matrix. Itu je yang tak letak. Jadi kita akan letakkan covariance matrix hari ini. Okay, so far you have done this. Now, I want you to do the covariance correlation, covariance matrix. The name covariance correlation bukan nama covariance correlation. Nama dia adalah variance covariance matrix. However, I put this covariance underscore correlation because we calculate two things. Satu kita calculate covariance, satu lagi kita calculate correlation. Okay, faham? I just say like this. Belum pernah buat variance covariance matrix dulu kan? Belum kan? Okay. Mula-mula berdiri dulu.
what we will do right now adalah, okay, what we will do right now adalah what I will do, korang belum belum. Okay, sebab saya tak tahu kenapa, saya tak tahu kenapa. Saya tengah studio, dia punya laptop, dia punya Excel, dia tak boleh proses progress dia. Faham? Bila pakai Excel punya formula, dia tak boleh proses. Aku tak tahu kenapa. Benar troubleshoot. Sampai sekarang masih ada mistake. Okay? Jadi kita ada cara untuk solve that problem. Tapi sekarang ni korang cuba dulu yang ni, boleh? Kalau ada masalah, kena beritahu cepat-cepat. Because tak ada cover matrix, maka tiada portfolio. Faham? Tak ada portfolio macam berarti, maka ada markah. Kena markah, maka saudara. Okay. Jadi, first kita pergi ke data. Okay, data, we go to data analysis. Di data analysis. Tulisan stress. Apa tu nama? Sebab tujuh minggu. Bukanlah sebab. Tahu kan? Aku lihat kau sebagai tulisan stress. Syafiq. Syafiq. Kau boleh ada? Data analysis? Ada? Ada? Siapa tak ada data analysis? Kau tak add tu. Ma, kau kena add. Kau search. Saya tak tahu. Tulis. Kena bagi asal ini. Search atas. Minum pilai boleh. Minum sus boleh. Bagi asal ini data boleh. Search data analysis. Baik boleh review. Aku add sendiri. Okay. Tak apa dekat option. Kalau kita more, kalau saya itu more lah, orang tu kita banyak. Option lepas tu tekan add. Pergi dekat option. Tahu? Lepas option pergi dekat Ini yang itu. add-ins, lepas tu kat sini ada analysis tu pakai. Jadi ada sini pakai. Ini maksudnya yang ada dalam ni. Okay. Korang pergi dekat manage, dekat sini kita ada ambil set add-ins. Bawah ni manage, set add-ins. Lepas tu click go. Ni kau beres. Click go. Okay. Lepas tu ada 4 benda ni, ada situ BBA, group ada situ, solve add-ins, ada situ pack. Korang tak ada lain dua ni, ada situ pack dengan solve add-in. Dua ini sahaja. And then okay. Lepas tu mesti ada dua ni di sini. Boleh clear dah, dah tak? Tak payah bayar 10 ringgit kan? Apa? Semua tadi? Sekarang dah ada? Apa tadi? Semua tadi? Definition tadi? More option. Lepas tu kita add is. Lepas tu accept ni delete. Dia kalau macam delete it can go on. Kita tak ada semua sekali. Survey. Software ni kita ada. Ada? Software ni untuk portfolio kena ada software. Ada software atas. Ada. Oh, itu tak ada. Okey, orang gunakan dua-dua ni. Ada software kita gunakan, software kita gunakan juga. Okey? Okey, boleh? Okay, jangan risau, jangan pembayaran yang digunakan. Okey, data, kita data analysis. Okey, mula-mula, you just pick whatever you want. Tapi, I start with the corner. I start with top left corner. Go to data, pergi ke data analysis. Lepas tu, dari banyak benda, kita pilih covariance. Okay, covariance and press OK. Alright? And then, kat sini ada bla-bla-bla-bla folder. Okay, now, what I want you to do is I want you to highlight. Okay, kat input range ni, click kat kotak ni. Make sure that this is my column. Kat sini, pergi dekat
buat return. Ada buat return tak ada? Okay, I like all the return that you have done. Tidak termasuk NA. Kata sekali NA tu, excluding NA, korang highlight semua sekali sampai bawah. Okay, all the way from bawah NA tu, those yang ada return punya calculation ni daripada bawah sampai ke kanan sekali. Everything must be highlighted and then press enter. Okay, lepas press enter, lepas tu dia kata output range. Output range ni letak dekat koordinat yang korang pilih. I choose A1. Saya pilih ke sini dan I press OK. Keluarlah ini. Okay, keluarlah ini. Okay, dapat? Korang ada? Boleh ke tak? Tak dapat? Tak boleh. Tak boleh. Reason correct. Okey. Itulah isu dia. Saya tak tahu kenapa. Okey. Tapi macam ni. Okey, kalau orang tak pakai Excel binary kan? Nombor satu dah pakai Excel binary. Setuju? Okay, nombor dua. Make sure the tab yang bawah ni, korang namakan tak ada pakai bracket semua, tak ada pakai bracket. Make sure you use macam saya buat ni, action underscore frontier, covariance underscore correlation, access underscore untuk summary underscore statistics, return equal so underscore data, formula. Jangan ada itu bracket ke letak peta macam tu ke, jangan. Plain macam tu. Okay, faham? Dah buat ke belum? Okay, cuba sekali lagi, boleh tak? Dah buat macam tu, cuba sekali lagi. Boleh tak? Rasanya macam masih lagi gagal. Boleh tak? Cuba. Sekali yang emas. Okey, dah buat belum? Okey, lepas tu satu lagi korang tengok cara korang save file tu. Nama file korang save tu macam mana? Macam kali file saya save mana ni boleh ni? Macam ni boleh okey lah. Sample underscore wiki underscore portfolio kemudian normally. Korang punya nama file okey tak? Lepas tu okey. Lepas tu cuba buat pun tak boleh juga. Tak boleh tak? Tak boleh juga. Masalah apa lagi? Tak boleh kan? Tak boleh kan? Okey, boleh. Boleh. Tadi tak boleh. Tukar file nama tu boleh. Nampak? Tukar nama file. Dia tukar nama file tu boleh. Cuba tukar nama file, letak nama simple sikit. Macam nak tukar nama simple, letak dia nama file. Nama underscore simple. Okay. Patut dia tak isu .snsd. Syafiq. Syafiq ke? Kau Syafiq kan? Ha? Kan? Betul ke? Boleh. Okey. Okey. Tadi yang berapa tadi? Ada. Lepas tu tukar nama okey. Yang mana? Yang kuning hijau belakang? Okey. Yang sebelah ni? Baju hijau? Tengah juga? Boleh. Okey.
sebab kelas satu lagi minggu lepas delay. Sebab ni masalah. Acak. Semua orang okey? Okey, dia dah okey. Okay, last, selesai. I don't know what you do dekat belakang. Saya don't care. Orang nak reply message, orang nak reply WhatsApp, nak chat dia, tak kisah. Orang buka TikTok, ada orang message. TikTok pun spread to all. Okay, I will teach puasa hari. Okay, you guys do or you don't do, only time will tell. Alright. Okay, now that we have solved this issue, lepas tu I want you to rename. Okay, rename the file according to what you have prepared, according to the arrangement of your data. Macam data saya, the first one is Maxis, second one is Calteco, dan SD Lighting, and then actually susun balik macam tu. Basically, we just rename. Kita kan cuma kolom 1, kolom 2, kolom 3 kan? Rename macam tu. Okay? Jadi untuk dia jadi macam tu, the melintang, this one, and then the melintang, go to this one, paste special, transpose, and then OK. Jadi macam ni. Jadi okay. So now that we have this, tidak ada kata. Now that we have this data, so we need to fill up. Kita kena penuhkan this one. This one kosong. We need to fill it up. Okay, kita tak boleh dia kosong. Okay, how to fill it up? Okay, kalau kita tengah ni ada, only the tengah has formula. Ni ada formula. Jadi kalau kita tengah ni ada formula, tapi yang lain-lain ni semua tak ada formula. I want you to read macam baca koordinat. Kalau kat sini, this is axis, kotak ni, axis, ini axis. This kotak, axis, and echo. This kotak, axis, and standard directly. And this kotak is the axis and direct. Betul? That's how we read. Bila dia adalah company dengan company itu sendiri, axis and axis, it will be an Calteco and Calteco, SDLP, kemas. Everything dekat tengah ni, quickly dia akan ada formula Barpi. Betul? Dia akan ada formula seperti Barpi sama-sama. Okay, this tengah-tengah is what we call variance. Okay, ini tengah-tengah ni adalah namanya variance. Ini yang ni saya maksud. This is variance. Yang kelima ni, the rest is what we call covariance. Okay, yang bukan terletak di tengah-tengah ni kita panggil covariance. Okay, jadi lepas ni, what we need to do is, okay, kalau lama nak dulu, what we do is like this. Contoh, this is, jangan kat sini, contoh sini. This is covariance of Calteco dengan axis. Dekat kotak kosong sini, this would be Calteco dengan axis juga. Jadi,
this value would be here. And this value would be here. And this kotak would have this value. This kotak would have this value. And so on and so forth. Kalau buat satu-satu, lama. Short form dia, shortcut dia. Dulu-dulu shortcut dia saya pakai yang ni. Copy and then transfer macam ni. Satu. Lepas tu copy macam ni. Transpose macam ni. Dua. Boleh juga. Tapi lambat juga. Ada cara lagi. Okay. Cara lagi macam mana? Copy benda ni. Copy dalam kotak. Copy. Pergi kat ruang kosong kat bawah. Right click. Transpose terus. Macam ni. Okay. Dia akan jadi macam ni. Transpose is terbalikkan. When transpose from this one into this. Jadi faham kan? Tadi macam bawah ni macam kita transpose dekat pusing. Macam ni. Jadi bila dah transpose, you copy this one. Copy the one that you transpose. Okay, make sure that you select all this. Lepas tu klik dekat hujung corner ni. Paste special. Okay. Type dekat sini skip blanks. Klik skip blanks. Okay. Dia akan autofit di situ. Itu trik dia. Clear? Nanti tu sekali lagi ya. Mula select yang kamu dapat ambil dari copy. Operasi copy copy. Bawah ni right click paste special. Ini mana sini paste special letak di transpose. Letak di transpose. Paste special transpose itu okey. Okay. Lepas tu select all this. Right click copy lagi. Pergi ke atas ni. Go to the corner again. Corner yang nombor tu. Right click. Paste special. Skip blanks. Okay. Bawah kita check dia sini. Kotak sini. Skip blanks ni kena ada lain. Lepas tu press OK. Enter. Itu jadi. Faham? Boleh? Okay, clear? Jadi ingat bila kita buat a matrix, kita buat satu matrix, data tu kena penuh. Okay, the data must be complete. It cannot half. It cannot be half. Okay. Jadi macam ni baru kita dapat satu matrix yang penuh. Dalam kes ni, what matrix are this? Apa matrix? Jadi matrix ni, saya kalau tengok saya sini, saya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Saya ada 9 ke kanan. Jadi dan saya juga ada 9 ke bawah. This is a square matrix. Matrix segi empat sama. Okay. A 9 by 9 matrix. 9 kali 9. Matrix 9 kali 9. Orang punya, orang patut ada matrix 11 kali 11. Betul? 10 kamu ni satu matrix. You should have 11 times 11. Okay, clear? Okay, once you have done that, boleh? Once you have done that, jadi ingat yang kita buat ni, what we did was